Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Grace Chun Lee. Berita dimulakan dengan pelantikan Tan Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar sebagai Speaker Dewan Negara diharap dapat memudahkan kestabilan Kerajaan Pusat yang akan menghasilkan pulangan dan keuntungan ekonomi serta memperkasakan Kerajaan Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Alman Zohari Tun Datuk Abang Openg yakin pelantikannya merupakan inisiatif utama dalam memacu Sarawak ke peringkat lebih tinggi termasuk dana kekayaan negara bagi menjamin masa depan Sarawak. Beliau turut menedahkan Tan Sri Dr. Wan Junaidi tidak teragak-agak keluar dari persaraan untuk berkhidmat kepada negara. Kita dalam Sarawak, parti Sarawak kita tu, kita, kita tu ialah kita hendakkan stabilan saja. Kita asyik berpuak-puak Tapi kita hendakkan negara Malaysia ini stabil Kalau tak stabil Pelaburan akan lari The moment you have a flow of fund You are not stable Then your economy will not be focused And no inflow of fund Your ringgit will be weakened And then ekonomi kita banyak import jadi ini menjejaskan pendapatan kita dan rakyat akan terjejas. Tetapi kalau negara Malaysia ini aman, kerajaannya stabil, confidence level tinggi, maka orang akan melabur ke Malaysia. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa majlis interaksi dan kesyukuran pemasyuran yang dipertua Dewan Negara di Kuching pada malam Selasa. Untuk rekod, Tan Sri Dr. Wan Junaidi pernah memegang jawatan sebagai Timbalan Speaker Dewan Rakyat pada April 2008 sehingga April 2013. Dalam Kabinet Pres Ketuan pula, beliau pernah memegang jawatan sebagai Timbalan Menteri Dalam Negeri bermula 16 Mei 2013 hingga 29 Julai 2015. Beliau kemudian naikkan pangkat sebagai Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar pada 29 Julai 2015 hingga 10 Mei 2018. Selain itu, beliau pernah dilantik sebagai Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi pada 10 Mac 2020 hingga 16 Ogos 2021 sebelum diberi kepercayaan sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang mulai 30 Ogos 2021 hingga 24 November 2022. Berita seterusnya, Forum Tenaga Lestari dan Tenaga Diperbaharui, SAREP, 3.0 yang menghimpunkan pemimpin industri, penggubah dasar dan pakar dari sektor tenaga global dan kemampanan akan diadakan pada 6 dan 7 September depan. Naib Presiden Kanan Contract dan Polehan Sarawak Energy Berhad, Yusri Safri berkata, Program yang diadakan di Pusat Convention Borneo Kucing BCCK itu akan dirasmikan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Hanzo Hari itu Datuk Abang Openg. On the program itself, the SARAF programs, uh, what do you call it, Sustainability and Renewable Energy Forum that will be happening on the 6th to 7th September. So uh, he will be our guest of honor and we will also have very uh, keen, a uh, keynote speaker, Dame Christiana Figueres. I can never remember her name, but uh, she will be there as well. And we have a lot of speakers as well from within uh, the region as well. Uh, and we'll be attracting a lot of international uh, players as well to come in. Basically, that's it. And he accepted it, he said good, and go ahead. It's about 700 to 1,000 people will be attending. But yeah, basically, this will be more focusing on interconnections, you know, how we connect uh, ASEAN through an interconnected grid to help each other out, uh, you know. Uh, there's a lot of benefits for uh, interconnections and we will share that during the forum itself later. Beliau berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Premier Sarawak di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Selasa. Tak banyak lagi, banyak perkara baik yang dapat dipolehi daripada kesaling hubungan duit tenaga di ASEAN. Laporan selanjutnya, prestasi sektor minyak sawit mencecah RM10 bilion ringgit pada suku pertama tahun 2023 sekaligus mencatatkan peningkatan sebanyak 5%. Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Fadilah Yusof memberitahu, sektor tersebut mencapai hasil sebanyak 9.5 bilion ringgit pada suku pertama tahun 2022. Palm oil has been a vital pillar of the community sector in Malaysia, providing jobs and contributing substantially to Malaysian gross domestic product or GDP. Malaysia's economy grew at 5.6% in the first quarter of 2023 of Q1 2023, which also saw an increase of 5% in the pump oil sectors from 9.5 billion ringgit in the first quarter of 2022 to 10 billion ringgit in quarter 1 2023. Beliau berkata demikian dalam majlis perasmian pameran dan persidangan teknologi pengilangan minyak sawit Pomtek 2023 di, di Miri pada Selasa. Sementara itu, Datuk Syafadilah yang juga menteri peladangan dan komoditi KPK berkata, pelaksanaan dasar agri komoditi negara 2021-2030 di AKN 2030 membuktikan pendekatan strategik kementeriannya dalam mengubah sektor agri komoditi ke arah menjadi sebuah industri yang mampan dan dipacu alam sekitar. Beliau menjelaskan lanjut inisiatif di bawah rangka kerja tersebut adalah sejajar dengan objektif FormTech 2023 di mana ia akan meningkatkan lagi kemampanan dan amalan tambah nilai dalam sektor minyak sawit sekaligus memenuhi permintaan global untuk pengeluaran dan rantaian nilai yang mampat. As I understand it, FormTech 2023 aims to highlight the latest technologies that promote sustainability such as eco-friendly processes waste reduction and in energy efficiency. By adopting this principle, by adopting these practices from all milling operations will help to safeguard the environment as well as improve the efficiency and profitability of operations. Dalam hal itu, beliau menggesa agar pengilang minyak sawit menggunakan pakai amalan mampan tersebut serta mencuba keedah dan strategi yang inovatif bagi menambah nilai kepada rantaian pengeluaran minyak sawit. manakala setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki telah memberi penghormatan terakhir buat Panglima Gagah Berani PGB Meja Besar Michael Riwan Bugat di Dewan Suara Kucing pada petang Selasa. Datuk Amar Muhammad Abu Bakar turut diiringi Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Pentadbiran Datuk Baklan Bangi Timbalan Peguam Besar Negeri Sarawak, Datu Safri Ali, Pengarah Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain, Datu Jack Aman Luat, Pengarah Unit Pemantauan Pelaksanaan Sarawak, Felicia Tan Yahua, serta Dif-Dif Kohomat yang lain. Menurut media sosial rasmi Divisyen Pertama Infanteri Malaysia, mendiang yang berusia 71 tahun telah menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Umum Sarawak pada jam 9 pagi Isnin. Jasad mendiang ditempatkan di Dewan Suara Kucing selama dua hari untuk diberi penghormatan terakhir oleh keluarga dan kenalan sebelum dikumumikan pada Kamis di Makam Pahlawan Kucing. Mendiang yang berasal dari Saribas telah dikurniakan pingat PGB pada 6 Jun 1984 atas keberaniannya membunuh dua orang pemberontak komunis dalam pertempuran yang bermula pada 9 Oktober 1976 di Kampung Serangan Lundut, Sarawak dan pada 26 Disember 1977 di Gopeng, Perak. Difahamkan Meja besar Michael Riman memulakan kejayaannya sebagai rekrut tentera darat pada 22 Jun 1973 di mana beliau kemudian diserapkan ke dalam kumpulan pertama Batalion ke-8 Regiment Ranger di Raja RRD di Kem Terendak Melaka dengan menyertai pelantun kilat atau pelantun ngalaban. Dalam pada itu, Mendiang pernah menggalas tanggungjawab mengendalikan urusan logistik sebagai Quarters master KM. Sekarang di Regimen 511 Askar Wataniah dekat Batu Tujuh, Kuching. Selain itu, Meja Besar Amerika juga pernah menyandang tugas yang sama di Kem Bau, di Susuli Markas 1 Division, Sekolah Tentera Darat di Ulu Tiram Johor dan Maktab Tentera Darat Sungai Besi. Di Limbang pula, generasi baru harus mempertahankan kepelbagaian budaya terutama sekali dalam dunia digital tanpa sempadan pada masa kini. Demikian menurut Timbalan Menteri Pengangkutan Malaysia merangkap Ahli Paling Menimbang, Datuk Hasbi Habibullah. Justru katanya penganjuran malam kebudayaan adalah untuk meneruskan kebudayaan kaum masing-masing dan melihatkan kepada generasi hari ini. Beliau berharap agar generasi muda dapat mempelajari tentang kebudayaan kerana golongan mereka yang akan mewarisinya kelak. Datuk Hasbi berkata demikian semasa berucap pada perasmian Malam Kebudayaan Makan Tahun Perdana 2023, Anjuran Persatuan Kedayan Limbang dengan kerjasama Pejabat Residen Bahagian Limbang di Dewan Kampung Pahabanan baru-baru ini. Program tersebut disediakan dengan persembahan kebudayaan dari Persatuan Melayu Kedayan Brunei, Persatuan Kedayan Sabah, Persatuan Kedayan Wilayah Persekutuan Labuan, Persatuan Kedayan Miri, Persatuan Kedayan Sibuti dan Persatuan Kedayan Lawas. Paparan berikutnya, Ceramah Muzium Sarawak Snapshot akan menampilkan lima siri ceramah di Auditorium Muzium Budaya Borneo Kuching bermula 20 Ogos depan. Program Anjuran Friend of Sarawak Museum FOSM ini akan diteruskan pada 17 September, 29 Oktober, 19 November dan berakhir pada 3 Disember depan. Menurut pengerusi FOSM Dato' Ose Murang, ceramah pada 20 Ogos depan akan menceritakan The Love Instrument Reviving Borneo Indigenous Boat Lutes, iaitu alat-alat muzik yang telah hilang di telan zaman. The first in the series of talk is called the uh, Lost Instrument. You know? The whole idea is when it was lost, it means the culture would have died away with it. Okay? Then um, one of our friends and colleague got an interest over the lockdown, come to be in contact with this lost instrument. Not in Sarawak but in the Museum of England. But what we do not know, that we want to hear is what are the tunes, the sound that comes from this, you know? um, I think this uh, going to be displayed when the talk is being uh, given on the 20 of August. Beliau berkata demikian dalam sidang media siri ceramah Museum Sarawak Snapshot di Kuching pada Selasa. Tambahnya, ceramah pertama ini adalah sebahagian daripada misi lima penyelidik dari Borneo Botlut Revival BBLR yang berusaha menghidupkan kembali alat muzik tersebut dengan tujuan menerokai asal-usulnya serta menceritakan kisah alat muzik bot kecapi dan penjaga tradisional alat muzik berkenaan dari seluruh Borneo termasuk potensi mereka untuk digunakan buat muzik kontemporari. Justru penduduk kucing berpeluang untuk mendengar bot kecapi Borneo Purba dan mempelajari usaha pemuzik kontemporari dalam menghidupkan semula alat muzik tersebut dengan penyertaan boleh dilakukan melalui laman Facebook FOSM. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace Joni. Berita lebih lanjut boleh dapat di semua platform media sosial Ukas, termasuk portal Ukas dan Ukas channel di YouTube. Sebelum akhir berita Ukas tengah hari ini, saksikan sorotan Majlis Interaksi dan Kesyukuran Pemasyuran yang dipertua Dewan Negara yang disempurnakan oleh Premier Sarawak di Kuching pada malam Selasa. #saluraninformasiRakyat salam Ukas.